Selangor PKR liaison chief Tan Sri Khalid Ibrahim says the decision of former Penang Deputy Chief Minister Wan Muhammad Fairuz Khairuddin to leave PKR to join UMNO was expected due to differences. Kita berpendapat sudah tentulah parti reformasi ini tidak mempunyai satu sejarah yang panjang dan oleh kerana itu akan terdapat banyak perbezaan dari awalnya pun ditubuhkan di atas satu usaha untuk menegakkan keadilan tapi terdiri daripada beberapa kumpulan-kumpulan. Oleh sebab itu kemantapannya perlu melalui masa. He said this after launching the state level My Constitution campaign organized by the Bar Council at the State Secretariat Building. On Sunday, Muhammad Fairuz made the announcement to leave PKR in front of Prime Minister Dato Sri Najib Tun Razak, who is also UMNO President at a function in Ampang in Kuala Lumpur. Adalah baik untuk beliau, untuk kerjaya politik beliau, untuk teruskan perjuangan dalam UMNO. Dan saya berharap dia boleh jadi pemimpin. Muhammad Fairuz quit as Penang DCM1 on April 8 last year and subsequently vacated the Penang State seat on April 16, which led to a by-election.